Beli ubat. Ni beli ubat gila. Ubat gila beli. Beli. Golong menengah kebangsaan Puteri Wilayah. Ini memang singgah kan? Jok kawasan tu. Baru gerak lebih juga untuk ni kita makan. Kalau tak terakhir ni kan, bahkan ada tempat lah. Okay, motor ni, tu, bicycle tu, tadi, skuter tu. Tak pegang. Wow, exit 1202, which want to present. Pilih tak nama, eh? Orang dekat lah dengan cerita lah. Dah macam kau orang. In 300 meters, exit left. Tu ke SCC. Ada jeep buat tu mana kan? Tak terlindung. Drone. Ni abang, abang, abang kerja ni berapa tahun abang? Choo-choo train.